Ini ya, berlaku kerosakan di puncak menara Gunung Mak Cincang ni, iaitu kereta kabel kabel cap mengalami kerosakan, tak boleh turun dan tak boleh naik. Dah hampir sejam kejadian ni. Yang sedihnya, cuba tengok mereka yang terperangkap di dalam kap tu, dah habis sejam dalam kepanasan, pintu tak boleh dibuka. Tengok tu, ada orang dalam tu, tengok. Tak tahulah macam mana, malam pun dah sampai turun.